kami daripada UMK, so kami ada nak tanya tentang isu dan challenge dalam housekeeping department. So boleh sebelum kami mulakan, boleh Mr. Ong perkenalkan diri dengan position Mr. Ong dekat ni. Okay, saya Ong Yusif, Executive Housekeeper, Kerajaan Hotel. Okay, first soalan yang kami nak tanya, adakah setelah mengalami masalah komunikasi dengan customer lah, dengan guest? Contohnya guest daripada international guest lah, jadi French ke, contohnya daripada susah nak cakap dalam bahasa Inggeris ke apakah? Lepas tu cara Mr. Betul. Ong nak atasi masalah tu? Cara mengatasi? Okey, selalunya apa namanya, macam Chinese guest, kita ada Chinese staff kan, so kita akan hantar dari tahu sampai saya fikir ini kan saya daripada mainland China kan, dia tak boleh cakap English ini. So English hanya tak ada masalah, staff walaupun dia tak boleh cakap tapi dia boleh faham. So kalau bahasa lain, ingat dua tu lah yang guest yang akan guna, either English ataupun Chinese. Adakah pihak housekeeping dapat aduan daripada pihak guest tentang adab daripada staff housekeeping sendiri? Contohnya macam biadab ke, tak senyum ke? Oh, yang tu sebab hotel ni baru buka kan, buat sampai sekarang tak ada lagi lah yang disebabkan aduan tentang apa ni, kelakuan tak ada housekeeping staff so far. Okay lagi. Kiranya semua staff friendly lah. Ya. Okay, adakah staff dapat melakukan kerja macam peak season kan? Macam cuti sekolah, mereka kerja untuk lebih bilik kan? Adakah mereka boleh buat kerja tu memuaskan? Macam cuci elok ke apakah? Okay, bila peak season, bila apa ni, busy kan, kita ada helper daripada part-timer lah, kita ada ni part-timer. So saya ingat tak ada masalah lah kalau kita paling bagi part-timer tolong kan. So ke mana quality mesti kita jaga juga lah. Employee into turnover? Employee turnover memang ada sebabkan sikap terhadap kerja orang-orang muda sekarang tak tahan lah. Okay, itulah mungkin kebanyakan baru tak pernah kerja lagi kan, so mereka tak boleh meet tekanan ataupun masa busy kan, mereka kalut lah. So mungkin disebabkan pengalaman yang tak apa ni, masa praktikal tu tak dapat tak buat betul-betul. Okay, lepas tu kan, kan bila dah terlalu banyak employee turnover kan, macam mana Mr. Ong nak ambil balik pekerja baru? Mr. Ong tengok daripada mana? Macam contohnya dia punya pengalaman dia ke? Bagi saya, pengalaman itu plus point lah. Kalau ada pengalaman itu bagus lah, senang kan kita nak train balik kan, lebih cepat, lebih apa ni, cekap dia kerja dan dia boleh apa ni, stay lebih lama lah sebab dia pada faham lah. Itu kebaikannya lah. Tapi kalau tak ada, banyak kan sebab di Alor Star ni tak banyak hotel kan, so kalau dah dapat yang pengalaman daripada hotel susah juga. So dari segi macam mana saya nak ambil itu, sikap lah, sikap kerja tu lah yang penting. Macam mana dia buat. Okay, sekarang ni kami nak masuk bahagian facilities pula lah kan. Dalam housekeeping, ada tak masalah maintenance dalam, contohnya dalam laundry lah, contohnya kelewatan lah, macam ada kerosakan, lewat lah maintenance nak main untuk repair ke apa ke? Ya, memang ada sesuatu, bukan
sebab maintenance depa ada depa punya skill masing-masing lah. Bukan semua machinery yang depa faham dan depa tahu kan. So memang ada kelakatan tu daripada mesin-mesin tu nak repair kan. Sebab banyak. Lepas tu nak tanya tentang keberkesanan sistem yang digunakan. Contohnya macam mana berkesan ke tak sistem yang digunakan sekarang, nak tahu gas check in ke check out, gas stay ke. Okay, so far ikan ni okay juga. Tapi memang ada yang lebih canggih, lebih elok daripada ikan dia lah. Sebab sebelum ni tapi dengan kos dia lah. Okay. Sekarang nak tanya tentang tempat penyimpanan barang, contohnya tower semua tu kan, dia pun kan perlu ada sistem pengudaraan yang sesuai lah untuk simpan barang-barang tu. Adakah di laundry menyediakan tempat yang sesuai untuk penyimpanan tu? Memang kita ada store. Rasa pengudaraan tu okey lah, sebab kita ada ventilation, ada exhaust fan. Kayaknya tak ada masalah. Barang sentiasa cukup untuk macam permintaan bilik. Okey, kita pernah mengalami masalah tower masa busy period lah. Tapi itu dah diatasi dengan kita menambahkan stok. Mesin yang digunakan, contohnya mesin basuh, dry dengan iron, adakah mencukupi dengan permintaan waktu peak season? Nak kata okey, nak kata cukup, boleh lah, boleh kita apa ni, katakan cukup lah. Tapi bukannya 100% memuaskan. Kalau kita dapat mesin yang lebih macam flat work kan, yang lebih besar, yang ada dua roller lebih cepat. Tapi masalah juga dengan ruang. Apa ni, ruang tempat tu. Sebab kita tak ada tempat yang besar